Hanya kerana nak gambar cantik, sepasang pengantin baru nyaris dilanggar keretapi ketika sesi fotografi dijalankan. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, pasangan pengantin tersebut dikatakan sedang leka bergambar sebelum sebuah keretapi muncul untuk lalu di jambatan tersebut. Keadaan panik menyebabkan jurugambar terlebih dahulu lari untuk menyelamatkan diri dan membiarkan pengantin tersebut terkial-kial keluar daripada jambatan. Kak, kita tepi kak? Tepi. Okey, tepi nak tepi. Okey lah. Kak. Apa boleh sit aja tu.